Menteri. Tantri yang dipertua. Menteri, isu yang sama. Terima kasih, Mak Menteri. Terima kasih, Yang Dipertua. Saya membangkitkan isu berkaitan dengan Akta AUKU ini, dan kita telah menyatakan kebimbangan kita semasa pindaan dibuat dalam Dewan ini dalam dua sesi yang lepas. Dan Menteri memberi jaminan kepada kita tentang dasar kita mengamalkan kebebasan maklumat, bersuara dan sebagainya. Isunya ialah bagaimana pelajar-pelajar ini ataupun mahasiswa-mahasiswa ini ingin mendengar pandangan balas yang kedua daripada pihak yang lain untuk memantapkan pemikiran mereka. Dan pada masa yang sama kita melihat berlaku ketidakadilan apabila yang datang itu adalah daripada pandangan yang berbeza, maka pelajar-pelajar ini dipanggil untuk berdepan dengan lembaga tata tertib. Pada masa yang sama, sehari ataupun dua hari sebelum daripada itu, ada daripada UMNO masuk, daripada parti pemerintah masuk, dan tidak ada apa-apa tindakan. Dan pada masa yang sama, tak silap saya, ketika ditangguh buat kali yang pertama, dia bertepatan dengan lawatan daripada seorang pemimpin politik masuk ke dalam Universiti Melayu, dan kemungkinan itu menyebabkan proses untuk hearing itu ditangguhkan. Adakah benar dan bagaimana dengan janji yang dilafazkan dulu ketika Tuan menjadi, masih lagi sekarang menjadi Menteri KBT? Tansri Yang Dipertua, terima kasih kepada perkara-perkara yang dibangkitkan. Isu yang timbul mengenai kes ke-88 pelajar ini ialah, walaupun program yang dianjurkan itu diluluskan oleh universiti, tetapi permohonan oleh persatuan pelajar ini tidak menyebut siapa yang mereka hendak menyebut. Dan itu sebenarnya yang menjadi isu kepada kes ini. Kerana setelah diluluskan permohonan menganjurkan program itu, maka didapati mereka telah membawa ataupun menjemput VIP yang tidak pun dimaklumkan kepada pihak universiti. Maka atas sebab itulah proceeding ini diadakan oleh pihak universiti untuk mendapat makluman ataupun laporan yang lebih lanjut kepada pelajar-pelajar yang sedemikian. Dan penangguhan proceeding ini saya difahamkan bahawa oleh kerana buat ketika ini sedang pelajar-pelajar sedang melalui peperiksaan. Maka atas sebab itulah proceeding ini telah ditangguhkan. Ini penjelasan. Ya,